Okey, jadi Abdul Hadi dia, Abdul Hadi. Abdul Hadi, Abdul Rahman. Dah masuk. Okey, Abdul Wafi. Muhammad Arif Shah. Okey, Abdul Rahman Ismail. Abdul Rahman Ismail. Abdul Rahman Ismail. Belum. Okey, Fi Aikal. Okey, Ahmad Adnan. Abu Bakar. Okey, Ami Azizi. Okey, tadi. Azizul. Muhammad Jamadir. Okey, masih. Cikgu. Muhammad Imran. Okey. Khairi Azwa. Khairi Azwa. Okey. Khairul Nisa Yusri. Okey, Muhammad Azli, Muhammad Abbas. Muhammad Azli, Muhammad Abbas. Belum. Muhammad Azli, Muhammad Abbas. Belum. Okey, Abdul Hadi baru masuk Abdul Hadi. Abdul Hadi. Baru masuk. Okey. Azrin Jitaruddin. Okey, Ihsan Isham Samsudin. Okey, Muhammad Faris Farhan. Okey, Saiful Rizal Abu. Okey, Aiman Fikri. Okey, Aiman Marwi. Okey, Aiman Muhammad Azhar. Okey, masih. Aiman Muhammad Fauzi. Okey, Aizat Razali. Aizat Razali. Okey, ni saya Amirin Haikal. Okey, Amzah Syahmi. Okey, apa ni? Ameza. Pesan dari akaun. Okey, Daniel Ilyas. Okey, Daniel Fitri. Daniel Hafiz. Okey, Daniel bin Ahmad Kamal. Daniel bin Ahmad Kamal. Belum. Daniel bin Ahmad Kamal belum lagi Okey, Izzat Syahmi. Okey, Hamizan Zahari. Okey, Ikmal Fitri. Okey, Izhar Nur Zahari. Okey, Khairul Anwar. Okey, Nazmi Rosli. Okey, Nazmi Syarul Nizam. Nazmi Syarul Nizam. Nazmi Syarul Nizam ke mic rosak. Ada okey. Nafiq Muhammad Arif. Okey, okay, next. Syazwan Haslan. Okey, Zamani Amni. Zamani Amni. Zamani Amni. Belum. Zamani Amni belum. Zamani Amni belum. Ada Okey, Nurul Najihah. Okey, Syafiq Aiman. Okey, Wan Muhammad Arif bin Kamaluddin.
Okay, the last Zul Nazmi. Okay, dan Daniel Ahmad Kamal ada belum? Belum. Daniel Ahmad Kamal belum. Okay, Adli Abbas. Oh, Adli bawa. Mana? Okay. Okay, Abdul Rahman masuk belum? Abdul Rahman. Abdul Rahman. Okay. Misal. Okay, tinggal seorang Siapa ni Adli dia ada Ahmad Kamal belum Ahmad Kamal. Okay, alhamdulillah. Pertama sekali syukur kepada Allah. Sebelum apa kita mulakan dengan kita punya sesi minggu ketiga kita dengan Al-Quran Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, alhamdulillah bertemu lagi. So untuk yang berada di Lembah Klang, takziah kot. Bertabahlah 2 minggu lagi. Anda di PKPB. Ramai Lembah Klang sini. Orang Lembah Klang ramai ke masing-masing dah on ni buat kuih ke? Ramai orang Lembah Klang sini. Hello. Tak ngaku negeri tak tahan. Okay, so semalam 1240 kes. So apa yang you all sempat kot face to face kan, satu semester, betul untuk semester pertama. Okay, kurang rasa lah duduk kampus. Itu yang bersyukurnya lah. Sebab kalau tengok projectionnya, kita tak tahu bila COVID ni akan berakhir kan. Saya rasa dan nampaknya dari segi akademik ataupun secara praktikalnya mungkin jauh lagi lah kita punya, orang kata nak betul-betul fully free from the COVID. So, makan masa. So hopefully selain kita berkelas ni, adik kelas you all pun recapture lah orang kata the real ataupun the new orang kata attraction ataupun needed yang you kena fulfill lah. Dan sekarang ialah COVID dan abang kamu yang dia tengah LI, saya pun tak pasti macam mana pelaksanaan LI ni dengan COVID ni. Tapi cabaran lah. Tapi untuk dunia teknikal khususnya kejuruteraan proses kerja tu ataupun keperluan kerja tu masih ada. Masih ada. Cuma bagaimana you all nak prepare dengan diri you all. Mungkin sebab saya yakin lah dalam keadaan sekarang you all pun dah biasa akan dipaksa untuk kata familiar dengan software buat video. Saya rasa ini memang kaedahnya dan mungkin you kena ambil opportunity lah, peluang, jadikan satu medium platform to you all create your own resume in video. Sebab saya rasa ramai geng-geng pelajar-pelajar ni lah lebih kata kreatif in term of macam ni you nak present yourself in video dengan TikToknya, dengan berbagai apps lah yang ada kat apa ni yang ada di luar sana tu. So boleh ambil peluang lah dan ada satu part boleh orang kata memberi satu income untuk anda juga. So kat sini cubalah cari peluang. Sebab kalau dulu orang nak tengok wayang, pergi wayang. Sekarang wayang tutup. So pilihannya dia adalah orang kata dah jadi satu keperluan lah, iaitu sama ada kalau
Kalau new orang kata new new cinema ataupun new film yang ada sekarang pun mungkin promotion tak Netflix ataupun Astro First lah. Itu you kena nampak lah perkembangan teknologi yang makin lama makin berubah. Dan kalau dulu mungkin kita anggap benda ni mungkin just sekadar sementara, tapi dalam keadaan sekarang tolong fikirlah, saya rasa mungkin dah ada keperluan yang dah wajib, dah bukan sementara dah. Mungkin lepas ni kena prepare lah. Bagaimana you nak standby, prepare yourself untuk kata ready lah untuk dalam keadaan sekarang. Tak kisahlah sebab orang kata banyak peluang kat sana tu. Dan bolehlah riki-riki apa yang ada. Walaupun kita punya kelas still on lah, supaya all boleh fulfill dia punya kata accreditation, akreditasi untuk get dia punya diploma officially. Itu paling penting lah. So untuk hari ni tu first touch kot saya nak sentuh, sebab kita berjauhan. Walaupun kita ni dengan pensyarah pun ramai yang actually suasana ni sebenarnya bagi kami tak sihat lah. Bagi kami kurang sihat. Orang kata in term of physical ialah ada laptop lah. Itu dah tak sihat dah. Itu satu part lah. Yang kedua mungkin kita tak berhadapan mungkin gap tu how you manage your punya gap antara student dengan lecturer, itu depend pada pelajar directly. You all lah kena ambil inisiatif lebih sikit sebab untuk ni lah. Okay, jadi untuk hari ni kita dah masuk chapter 2. So kalau yang lepas kita dah go through secara intro ni, iaitu tentang diode. So hari ni kita akan fokus pada chapter 2 punya ada 2 sub-chapter yang kita akan fokus. Kalau tengok pada kita punya apa kita tengok pada RPP kita, so jangan lupa new RPP saya nak upload. Perubahannya hanya pada markah lah. Sebelum ni report lab sheet hanya 5%. So untuk the new mark hanya lab report, standard report tu dah contribute to lebih kurang 15%, 50%. So hopefully you aware benda tu lah. 15% tu agak besar. Dengan project terus saya lamsamkan group project tu akan contribute pada you punya selo 3 lah. Itu lebih kurang 20%, sorry 10%, so 55. Kat situ hopefully you prepare berapa orang main group lah. Tapi for sure memang akan ada video lah. Itu je medium yang saya nampak untuk you all coordinate ataupun you boleh communicate antara satu sama lain lah, walaupun pulang macam mana nak buat. Okay, jadi itu untuk RPP ada perubahan markah. Yang kedua semua nota, modul dan slide presentation saya dah upload ke Outer, so boleh rujuk ke Outer. Okay, hari ni kita go through kita masuk pada chapter 2. Okay, nota ni saya dah upload ke Outer. Hopefully saya boleh kita tengok lah bagaimana dia punya. Okay, untuk hari ni kita akan go through detail chapter 2 and chapter 3 akan sentuh bab diode. So diode contribute more lah. Sebab kenapa diode kita discuss lebih, sebab daripada diode ni kita kembangkan jadi BJT dengan JFET. So dia asal ni diode, tapi macam mana dia dapat transistor, bagaimana dia dapat JFET, itulah asal ni diode. Sebab tu chapter 2 and 3 cerita hanya pada diode sahaja. Diode
So saya nak highlight lah. Okay, first kita tengok diode modal. Yang last class saya rasa you all dah aware bahawa diode ni macam secara mudahnya cuma macam injak satu arah ataupun hanya allow one current, one direction current flow in. So kalau based on this, based on this symbol, so you know the direction from left to right. Ini arah dia. Ini arah dia. So ini yang kita lalu. Kalau daripada right to left, Allah sebab okay, itu yang lepas kita dah discuss tentang diode secara umum lah. So umpama injap lah bagaimana diode hanya membenarkan aliran mengalir pada satu arah saja. Okay, next adalah kita punya cerita pasal diode. Untuk kita kaji karakteristik, itu part yang paling penting lah. Itu karakteristik ke sini apa? Perangai dia, sifat dia. Macam mana nak kaji sifat diode secara detail. So kat sini kita ada 3 model. 3 model. Ini 3 model ni adalah model yang kita boleh anggap diode boleh berlaku dalam 3 keadaan. Sama ada ideal ataupun secara reality. So ini based on reality lah. Kalau satu tu ideal, maksud dia teorinya. Secara teorinya ideal macam ni lah. Tapi secara realitinya dia punya perangai tu akan ada perubahan ataupun ada sikit value of resistance akan wujud. Okay, ini contoh. Kita tengok satu-satu. Okay, ini first model kita. Ini model 1. Kita panggil model 1 Ini model tu. So lepas ni bila soalan tanya based on model 2 karakteristik, you dah aware lah. Ini adalah model 3. Okay, secara algennya, secara theoreticalnya, kita cakap maksud dia diode confirm dia akan membenarkan hanya satu arah. Bila sebut membenarkan, so supposedly dia hanya macam bertindak sebagai switch sepatutnya lah. Maksud dalam keadaan forward bias, ni forward bias, ni forward bias, supposedly dia hanya macam switch. Itu idealnya, secara teorinya, bila on dia terus allow full capacity of the current to flow in. And in reverse bias, switch tu macam kalau ni close circuit, ini adalah open circuit. Idealnya macam tu, tapi realitinya itu yang kita akan tengok hari ni. Sebab teori betul lah, tapi realitinya itu yang berlaku dekat industri, itu yang berlaku kata everyday, kata daily, yang berlaku dekat semua machining yang ada. Sebab tu teori ni hanya kita punya orang kata sandaran lah, bagaimana kita nak lihat ataupun kaji what the next characteristic atau the unique characteristic yang will be happen in the full conducting in the circuit. So in the reality kita tengok supposedly dia macam ni lah, supposedly. Tapi untuk second model dia ada apa tu? Dia ada dia punya, kalau bahasa orang kata teori yang kita belajar realita tu adalah dia punya apa? Dia punya apa ni? Dia voltage ataupun difference tu different energy dia lah. Okay, maksud dia apa?
dia ada dia punya internal. Ni dia panggil internal voltage. Sama juga macam ni lah. Maksud dia open ke, dia close ke, dia memang ada internal voltage. So diode for electronics kita hanya fokus. Sebab yang lepas untuk chapter 1 kita memang dah kata untuk semiconductor kita hanya akan go to silicon and germanium. So untuk silicon adalah 0.7 volt, manakala germanium 0.3 volt. Okay, itu adalah dia punya different energy dia ataupun voltage yang drop. Maksud dekat situ dia akan block ataupun dia akan hold internal voltage. Cuma untuk default bila saya sebut diode in default kita akan go through silicon compared to germanium. In default kebanyakannya practically kita guna silicon compared to germanium sebab germanium seperti yang saya maklumkan awal briefing agak susah sekarang untuk kita dapatkan germanium diode. So sebab tu ni 0.7. Macam mana dapat angka 0.7 ni? Ni telah dibuat uji kaji lah oleh para penyidik. Itulah fixed value ataupun fixed parameter for silicon diode. Okay, itu model 2. For model 3 similar to model 2, cuma dia ada internal resistance. Ni dia panggil internal resistance. Sama juga lah macam ni. Sebut internal maksud dia mudah kata ialah tipulah kalau satu material yang kita buat tu dia akan flow in macam switch, sebab ni libatkan atom ataupun macam yang lepas lah. Yang lepas kita dah sentuh sikit tentang dua part benda, iaitu PN junction dengan apa satu lagi? Kita punya layer, depletion layer. PN junction macam ni. So asbab dua benda ni lah. Kita ada internal voltage. So sebab tu yang lepas saya detail benda ni. Sebab kenapa ada 0.7, kenapa ada 0.3? Sebab inilah PN junction dengan depletion layer. So kita dah discuss last chapter. So next. Okay, ni secara mudahnya. Untuk ini in conduct for bias lah. Kita go to forward bias dulu. Okay. Ni forward bias kita. Okay, kalau kita buat kata hukum KIV you ada dua pilihan lah. Kalau nak buat looping pun boleh. Kalau buat looping dia akan jadi negatif E. Saya rasa ini dah di-discuss dalam video yang saya share lah. Share tu dalam breakout session tu dia memang discuss detail sikit pasal benda ni lah. So first saya start kat sini. So saya jumpa negatif terminal sebab ada negatif. Keluar dia pergi jumpa positif. So positif negatif. Keluar dia jumpa pula R plus R. So kenapa ni plus? Sebab dia jumpa tu lah. Macam mana dia kata, macam mana dia declare ni plus sebab ni adalah dia panggil passive component. The passive component current yang masuk plus. Sebagai active component current yang keluar plus. Nampak? Ni current keluar, ni current masuk. So untuk active current keluar positif, bagi passive component current masuk dia positif. So equal to 0. Okay, equal to 0. Kita jumpa dia keluar sini, jumpa pada junction, so equal to 0. Okay, itu dia punya part. Okay, kat sini kita tengok based on this ni yang kita tahu silicon diode 0.7, germanium diode 0.3.
So kalau kita tengok kita punya equation, so kalau kita rearrange balik, so VR equal to V, sorry, kalau ikut apa ni, back to the ni lah, kalau tengok pada patah balik, so kita rearrange balik ni ke sana, ni pun ke sana, so dapatlah E minus VD. Okay, batu E minus VD. Okay, kenapa kita nak dalam sebutan VR? Sebab selalunya load ataupun output kita kat sini lah. Sebab tu dia panggil. Saya rasa untuk kelas saya punya realita saya selalu cakap lah. Selalunya kita ada load ataupun beban. So bebannya selalunya untuk elektronik circuit kita gantikan atau kita orang kata wakilkan dengan VR ataupun VR load. So VR so dia load. So kita nak tengok load kat sini, maksud output kita kat sini. So ni output kita. So ni V out kita. So V out kita equal to VR. Sebab tu ingat dari, sebab tu kita cari sebutan dalam VR. Okay. Dan ini adalah litas sesiri. So bila litas sesiri ID equal to IR, sebab sesiri yang satu saja. So bila sebut ID equal to IR, so kita tahu bahawa IR equal to VR over R. So kat sini lah keluar ni benda ni. Betul lah kan? Okay, next. Okay, daripada equation tadi, kita dah ada equation VR equal to E minus VD, dan kita tahu bahawa IR equal to ID equal to VR over R. Okay. Okay, ni graf kita. Ni graf kita. Ni paksi Y. Ni adalah paksi X. Kenapa graf ni timbul balik? Sebab ini yang kita dah discuss dalam lab 1 and last chapter, di mana kita ada apa ni, IV graph for diode. So ini diode So ini adalah diode punya graph. Ya, ini diode punya graph. Itu yang dalam lab 1 kita dah belajar. So sekarang kita nak tengok, kita nak orang kata nak bonding kan lah. Sebab kita ada dua komponen sekarang. Satu yang pertama kita ada diode. Yang kedua kita ada resistor. Ini device kita kaji, dan ini adalah kita punya load. So kita nak combine kedua-dua karakteristik ni ke dalam satu graf. Dia faham Kita nak combine karakteristik for diode dengan karakteristik load ni ke dalam satu graf. So graf, so kita guna graf yang sama. So IV graph. So Y equal to ID dan X equal to VD. So from this equation, with R equation, itu saya sebab kita dah tahu Y equal to MX plus C. Ni for linear for linear graph. Yang ni non-linear lah. For diode adalah non-linear graph. So ni linear. So bila linear, ni linear. Betul? Ni adalah linear. Sebab from this equation kita boleh predict lah bahawa dan kita tahu ID adalah apa? Sorry, Y adalah ID dan X adalah VD. So from this ni, so kita nak tukar semuanya dalam sebutan ini, kita nak tukar dalam sebutan V
VD dan ID. So macam mana? So kita tulis satu lah. Ada tak? Oh tak ada. Okay, so saya buat, saya rasa untuk video yang last saya dah share tu, last video saya dah share tu diterangkan detail lah. So bagaimana nak dapat? So kita nak dapatkan ID sama dengan VD plus ataupun minus apa. So ni M kita, ini C kita. Kita nak dapat macam ni. Sebab ID 1 manakala VDX. Sebab tu kita nak tukar macam ni. So nak dapat macam ni, so from this question kita buat lah. Kita buat apa ni, kita punya pengiraan. Sekejap ruang dah tak banyak. Okay, jadi tu M ni M kita M kita ID equal to MVD plus C. So macam mana nak buat? So kita buat, kita tukarkan. So kita tahu bahawa ID VR equal to ni VR kita. VR equal to IDR. Sebab apa VR equal to IR? Sebab IR equal to ID. So saya nak tukar kat sini. So secara mudahnya kita boleh dapat ni masukkan ke dalam tu, dan VD dan E sebab VD dah settle lah. So VD settle, so E saja tinggal. So E pun dah settle. So apa kita buat, masukkan dalam ni equation kedua, ni equation 1. So masukkan equation kedua ke dalam equation 1. So dapatlah IDR equal to E minus VD. So saya susun balik, dapatlah ID equal to R bawa ke sebelah, bahagi semua. So saya susun balik 1 over R, sebab semua bawa ke sebelah. Kenapa negatif? Ni saya bawa depan. So VD plus E R. So ni kita punya graf. So ni adalah pasti X kita. Ini adalah pasti, ini pasti Y kita. Ini adalah pasti X kita. So betul lah, negatif 1 over R. Negatif dia sebut negatif. Kalau untuk linear graph for linear graph ini positif. Manakala macam ni dia adalah negatif. Ini adalah gradient dia. Dia punya nilai gradient kecurunan. Kalau kira positif macam ni for linear graph, bagi negatif kecurunan dia macam ni. So sama lah, betul kan? Jadi inilah kita punya. So inilah equation kita. So dia plotkan. Dia plotkan. So kita tengoklah kalau ketika VD kosong, so apa yang jadi? ID equal to E over R. Betul based on this question. Ni saya label sebagai equation 3 lah. Based on equation 3, so bila VD kosong, ID equal to E over R. Betul lah, E over R. Betul manakala ketika ID pula kosong, sini ID kosong. Tadi ni kosong, VD kosong. Ini pula ID kosong. Okay, untuk ID kosong, kita dapat apa? Based on this question, bila ID kosong, ni kosong. So kita structure, kita susun balik. Kita dapatlah kosong negatif VD over R plus E over R. Saya bawa ke sebelah. So VD equal to
R ke mana? Sebab ni bawa ke sebelah jadi plus. So bila ni over R, ini pun over R, matilah. Sebab pergi sana dia jadi 1 lah. So bila ID kosong, VD equal to E. Betul kan? Mana titik dia? So E. So hopefully bila kita crosskan, dah jumpa satu titik pertama, dah jumpa titik kedua, so kita cross, dapatlah kita punya log line. Sebab apa load? Sebab ni lah, sebab ni resistant load. Sebab tu dia kata kita ada 2 graph, kita pair serentak. Yang pertama load line graph, load line analysis for R system. Yang second adalah diode karakteristik. So hopefully kat situ, sebab tu dia panggil load line, sebab load kita pada resistant. Okey, boleh dapat tangkap semua? Boleh boleh sikit. Korang dengar, insyaAllah. Saya cuba detailkan benda ni, hopefully every step, every single step tu saya cuba tak abaikan lah. Kurang sambil review, sambil kita tengok spesifik one part, one by one. Itu yang saya punya aim lah, supaya orang boleh faham lah. Okey, bila dah ada 2 graph, log line graph dengan diode, so akan ada satu titik intersection ataupun titik penganggaran lah, titik pertemuan. Dia panggil titik pertemuan. So titik pertemuan ni yang dipanggil Q point ataupun Q-sin. Bahasa ni lah, agak tulis ni Q-sin ataupun itu bahasa English lah. Tapi nak mudah faham adalah Q point ni apa? Adalah operating point. Titik dia beroperasi. Tak tulis ni. Tadi. Tak ada kan? Tak ada. Okay, ni adalah operating point. Ni memang bahasa dia. Operating point. Titik dia operate. Titik diode tu operate. Yang paling mudah faham lah. Okay, next. Ni contoh perkiraan kalau dia minta. So determine the diode current ID and diode voltage VD using the part tersebut. Second approximation diode model. Dia kata guna second model 2. Dia sebut model tu, ia terus imagine yang kepala diode. Jadi akan bertukar ataupun dia punya dia macam ni lah. So ada bateri. So itu yang penting lah. So dia kata kita guna second model. So soalannya dia suruh cari ID dengan VD. Soalan dia suruh cari ID dengan VD. Okay, kita tahu using the second model voltage across the silicon diode. Dia kata silicon diode dia hanya ada only 2 hanya 2 parameter saja. So kalau silikon memang automatik kita tahu lah, VD tak payah kira, tak perlu you kira, dia memang fix 0.7 volt. Tu fix lah. So automatik you dapat lah. Kita tengok soalan lah. Kalau soalan dia kata germanium diode, so you punya diode dia akan jadi ni untuk silikon. Kalau untuk germanium dia akan jadi 0.3. Okey, VD berapa? VD. Okey, VD kita tahu tadi. Bukan VD, ID. Tunjuk ID, sebut VD. So VD sama dengan IR sebab selari. Sesiri. Ini sesiri ya. So bila sesiri based on equation yang kita dah buat yang tadi lah. Equation first tu. So VR equal to E minus VD. So based on this equation kita kembangkan lah. So
VR equal to IR. Sorry, ID R VG. So automatik kita tahulah ID sama dengan E minus VG over R. So dapat kira dapat jawapan 9.3 mili ampere. So nilai ni actually akan effect dia punya graf. Macam ni ke, macam ni ke, macam ni ke. Berarti titik dia sama lah. Sebab titik Y ni E. So E ni 10 volt lah. Dia akan maintain. So in term of you punya degree tu dia akan kata condong ataupun makin mendatar. Itu sajalah. Okay, itu simple. Ni saya suka lah. Nak masuk tolita sikit. Okay, ni contoh kedua. Determine the diode current. Soalan sama. ID dengan VD. So VD dia tengok using the second. So kita dah tahu model 2. So germanium. So bila sebut germanium 0.3 volt. So tak perlu kira. Saya selesai. So kita tahu ni adalah 0.3. Semua persoalan ni lah nilai ID. Berapa nilai ID? So ID kat sini. So bila ID kat sini, kita dah tak boleh kata kita tak boleh define atau kita tak boleh verify bahawa ID equal to IR. Sebab apa dah tak sama? Kenapa benda ni dah tak sama? Kalau tadi betul lah ID equal to IR. Tapi untuk circuit ni ID dah tak sama dengan IR. Kenapa? Ini IR kita, ini IR1, ini IR2. Dia kata IR1 lah. Kenapa tak sama? Ada sesuatu? Okey, cantik. Korang bila menjawab tu masih in-touch lah, tu je. Cakap sorang-sorang ni. Ni pun saya pun tak tahu kalau you tengah tidur, tengah makan ke, boleh je kan. Kalau tak dengar pun dia tengah munyah. Okey, itu part yang you kena aware lah. So, dalam kita punya circuit ni, you kena tahulah bahawa sebenarnya ID equal to IR1 minus apa yang awak IR2 masuk ikutkan punya from this node from this node masuk IR1 sama dengan keluar. So keluar IR2 plus ID. So bila saya arrange balik dapatlah macam ni. So ni pergi sebelah. So dapatlah macam ni. You capture lah benda ni. So sekarang isunya kita nak dapatkan nilai ID. So nak dapatkan nilai ID, kena dapatkan nilai nak dapatkan nilai ID, kita kena cari IR1 dengan IR2 lah. So first kita cari IR2 dulu, sebab IR2 ni senang. Okay, kita dah tahu voltage ni 0.3 dan voltage ni dengan voltage drop pada VR2 adalah sama. Kenapa sama? VR2 Kenapa sama? VR2 sama dengan VD. Sebab? Yes. Okey, cantik. Sebab parallel. Sebab parallel. So, IR2 you dah boleh kira 0.3 over 4.7. Okay. So, you boleh kira lah dekatnya punya kalkulator 0.3 bahagi 4.7. Okay. Kalau kat kelas ni just budak buat ni. Tapi itulah payah kat sini. Okay. So kat sini jawapan yang kita akan ada adalah 0.064 milliamp. Okay.
Okay, dah dapat IR1, sorry IR2. So nak kita dapat ni nilai IR1 tak. So IR1 buat macam mana nak cari kaedah nak dapat. So kat situ kita buat data balik. So kita tahu tadi kita buat nak buat KBL ke KCL ke atau pulang lah. Lain orang lain method. Macam saya suka buat macam ni lah. So ini kita punya node, ni kita punya node, so from this node kita nampak E equal to VR1 plus ni ni E ni VR1 plus node ni sama so VR2 pun sama dengan VR ini. So automatic kita boleh dapat lah nilai VR1. Kenapa nak cari nilai IR1? Sebab nak cari IR1 lah. So VR1 sama dengan 16. Saya terus buat bawa sebelah. So ni 16 tolak BD 0.3. Dapatlah jawapan 15.7. Betul. 16 tolak 15.7 volt. Dan IR1 sama dengan VR1 over R1. So 15.7 over 5.1K. So dapatlah jawapan 5.1K. K0.08 milliamp. So milliamp. So dah dapat nilai. So dapatlah nilai ID. So nilai ni IR1 3.08 minus 0.06 so dapatlah nilai ID adalah 3.016 milliamp. Okay, so kita punya answer lah. So 0.016 milliamp. So boleh try and error. Boleh cuba sendiri untuk memudahkan kefahaman lah. Minta maaf serabut sikit. Lagi bagus lah. Macam ni saya tinggalkan. Kurang recorded kelas nanti je boleh review balik method yang saya guna lah. Saya cuba terangkan step by step lah. Okay, next adalah kita punya example 3. So soalan sama. Still ID dengan kalau tadi ID, ini kalau tadi ID dengan VD, ni dia dah cari VO. Ini menarik sikit lah. So VO. So dia suruh cari ID . So kat sini ID kat sini. Ini ID kita. So untuk kedua-duanya. Okay, ini nilai IR. Okay, untuk lita ni. ID sama dengan IR ke tidak? Persoalannya. Untuk lita ni. Tak sama. Okay. Yang lain? Ada lagi? Nak share? Masing-masing punya pendapat. Sama. Sebab dia apa? Selari. Jangan pening. Tak payah pening. Okey, kalau sesiri boleh nampak lah kot. Ni kalau contoh ni bateri lah. Ni kalau siri. Kalau selari, hopefully you dapat capture lah macam ni dia punya perbezaan dia. So kalau sesiri hanya satu kaki je connect.
kaki lain tu dah akan ada device, bukan ada device sambung lah. Tapi selari dia tak, dua-dua kaki dia connected tanpa ada komponen lain. So untuk soalan, saya saja tanyalah, sebab saya pun dulu masa saya belajar pun saya agak confused. Okay, kita ada VO, betul kat sini kita ada VO dan dia connected. Bila connected, patutnya ada sempang lah kat sini, betul? I in equal to I out, sepatutnya lah, betul? Ni nampak sepatutnya. Cuma isu kat sini, VO ni kita boleh anggap baki VO ni kita tak tahu dia punya sebab in physically kita tak tahu what type of circuit yang kita boleh kita connected to the this circuit lah, to VO. Dan kita tengok VO ni actually dia mungkin ada circuit lain, dan VO ni boleh jadi circuit ni juga, VO ni output ni kan. So jangan confuse lah. Maksud dia actually VO ni equal to VR. So sebenarnya bila dia tak connected secara real, physical, so sebenarnya dia tak connect. Bila tak connect, ataupun bila bahasa mudah tak connect, ataupun actually dia adalah benda yang sama. VO ni sama dengan ni. So bila benda yang sama atau tak connect, so ni adalah tak ada, sempang ni tak ada. Boleh faham? Sebab tu ID sama dengan IR. Sebab dia tak ada sebab circuit ni not connected, kata fully to the body circuit, dan dia boleh jadi sama, boleh sama VO sama dengan VR, sama. Sebab tu I in sama dengan I out, so ID sama dengan IR. So jangan confuse lah kat situ. Hopefully clear kot, sebab nanti for the next lesson, you dah belajar kat degree ke, master ke, PhD, you peganglah benda ni, insyaAllah you tak akan confuse. InsyaAllah lah. Sebab dulu saya agak confuse dekat benda ni. Sebab nampak sempang. Bila sebut sempang sepatutnya akan ada cabang lah, in, out. So tak sama sepatutnya. Tapi apa yang saya boleh cakap sini, dia tak connected fully. Sebab tu kita tak anggap benda tu satu another device yang lain. Atau dia mungkin the same device. Sebab tu saya kata tak connected ataupun the same device dengan VR. Sebab tu dia sama So bila sama, kita faham lah, senang lah kita punya kerja. Iaitu E sama dengan V germanium plus, berapa plus, masuk silikon plus VR. Okay, so value ni kita dah tahu. Satu 0.3, satu lagi 0.7. So settle lah, tak ada isu lah. So sekarang nak cari nilai ID. So bila cari ID, kita kena cari macam ni lah. So nak cari VR, so kena cari VI. So kena cari VR itu kan. Sebab tak cari VR, so VR sama dengan E minus VG minus V silicon. So total 16 tolak 0.7 tolak 0.3, dapatlah 15 volt. 15 volt So VR sama dengan 15 volt. So dah boleh dapat lah VR sama dengan IR minus R. So IR equal to, sorry, silap IR kat sini, IR kat sini V equal to IR. So IR equal to V R over R. So dapatlah jawapan. ID sama dengan IR. So IR sama dengan 15, R sama dengan 1K. So dapatlah 15 BN. ID. So itu untuk soalan ketiga lah. So ada 3 contoh yang saya dah share. Supposedly
Jangan confuse lagi lah seri selari ya. Kadang-kadang pelajar tahun akhir apa ada kes lah buat projek pasal lintas seri selari je. Tapi bila tanya seri selari mana sini tu pun dia confuse. Itu satu part yang hopefully you can struggling to understanding to understand and capturing. Okay. So untuk example 3, okay, itu kita punya summary of this lesson. Sebab kita untuk lesson ni saya cuba cover tu topik. Yang pertama logline tadi. Logline. So ni adalah summary for logline kata. Logline for diode logline. So ni adalah summary for logline. But the next kita akan go through pula rectifier. And the second topic yang kita akan discuss lah. Okay, untuk forward bias ni summary dia. Forward bias voltage connection positive to anode, negative to cathode. Betul. Positive to anode, negative to cathode. Anyway, voltage must be greater. The voltage must be greater than barrier. Okay, secara mudahnya sebab kita tahu tadi untuk diode dia ada internal voltage 0.3 and 0.7. So mudah kata bila nak lalu sini nilai V ni V bias must greater than VT supaya untuk current lalu current flow so ni bahasa ringkas lah. Bias voltage must greater than the barrier voltage untuk menunjukkan lalu dan barrier potential potential different bahasa ada term yang kita guna potential different for silicon 0.7 germanium 0.3 dan magnetic carriers positive provide the current magnetic carriers provide the fault current and depletion region narrow. So kat situ you nampak lah depletion region. So dia punya depletion tu makin dalam keadaan ni kita ada diode tadi kan. Okay, untuk PN injection. So dalam keadaan forward bias dia punya depletion region tu halus. Tu nilai ni yang antara nilai ni lah ya 0.7 masuklah. So ada depletion region tu 0.7. Dia punya apa kata kekuatan tembok layer tu untuk dipecahkan 0.7. Tu bahasa-bahasa inilah. Okay, untuk reverse bias untuk reverse untuk reverse bias lah kita sama terbalik lah okay, untuk reverse kebiasaannya reverse bias stand VD lah biasalah untuk breakdown. So breakdown voltage tu maksud dia kalau keadaan sekarang diode lah kita punya penghalang. Sebab kita kena breakkan down tu supaya current boleh berlalu. So untuk reverse dalam keadaan reverse current tak lalu. So no magnetic carriers must after session time and magnetic carriers provide angular modulus current duration region widens. Apa maksud dia? Kalau ni kita touch sikit lah yang lepas. Ni kita punya PN junction, kita punya P junction. So dia punya depletion layer ni jadi besar. So bila besar ni tu yang current terlalu luah, dia terblock. So dia tahan. Okay, itu first part tentang load line. So saya rasa tak mungkin kalau tricky pun soalan pun yang pasal graf tu lah. Bila nak cari Q point tu itu yang kalau kat lab saya tak ingat lah. Kita akan minta you all cari nilai Q point, nilai VD dengan ID kita kena point. Itu kena tahu lah.
berapa nilai VD dan ID. Itu kalau untuk dia lah, untuk blockline. Okay, next ni adalah kita punya yang kedua kita, diode as rectifier. Itu diode sebagai kata penetap ataupun kata dia penetap lah, ataupun dia cuba kata rectify ni kita cuba teruskan satu only one direction saja, tu panggil rectifier. Maksud dia dalam keadaan ini dalam keadaan DC, dalam keadaan AC power source. The AC power source, dia punya sumber kuasa dia akan bertindak positif, negatif, negatif, positif, positif. Sudah ada dua region, positif dengan negatif. So, orang kata apa? Kalau positif, forward bias. Kalau negatif, reverse bias. So, tu bagusnya ada diode lah. So, ini contoh. Dan ni adalah starting point bagaimana you nak belajar power supply. Yang you nampak contoh untuk laptop kan, ada satu part yang apa ni, warna hitam, block ni, apa ni, macam hitam lah. Itulah you punya voltage, apa ni, kita punya power supply voltage. Bagaimana dia convert daripada AC to DC. So dia nak convert AC ke DC, actually ada beberapa step, dan first step adalah rectify. Actually bab ni dalam saya akan brief detail tentang apa ni, power supply ni, complete power supply dengan semua filter regulator ni dalam sesi untuk second subject, the second last subchapter untuk chapter 2 ni. So akan ada kita detail lah, so tak payah pening. Tapi untuk kali ni kita just discuss peranan dia sebagai rectifier saja. So yang another one tu kita akan discuss for next chapter lah. Okay, untuk rectifier macam saya kata tadi lah, untuk forward bias, ni forward bias kita, diode akan function. Manakala untuk reverse bias, diode akan block. So mudah kata, sebab tu hasil keluar daripada transformer, dia punya graf dia macam ni. Positif dia benarkan, sampai negatif dia kosong. Sebab diode bertindak, positif balik dia benarkan sampai kosong nak negatif. Sebelum negatif dia block, dia positif balik, dia benarkan sampai kosong, dia terus block, block macam tu lah. So itu kerja rectifier. Ni basic function of the diode, itu sebagai rectifier. Saya sebagai switch lah, sebagai switch untuk kata just one way switch pun boleh. Ni second of function of the diode. So sebagai rectifier. So rectifier ni ada banyak kaedah ni. Rectifier ni boleh kata pelbagai circuit kita boleh belajar. Kat sini complete power supply with ni adalah ni, kat gambar atas ni memang complete. So untuk regulator ataupun power DC supply, selalunya dia akan ada lebih kurang 4 atau 5 komponen: transformer, rectifier, filter, regulator, and the last adalah dia punya load lah. Ini complete power supply block. So ini perlu capture lah. Manakala ni adalah detail bagaimana dia rectify.
pass rectify. So saya dah ambil kat sini tadi. Bagaimana dia block. Untuk reverse bias dia memang tak benarkan lah. Dia tak benarkan dia kosong. So bila kosong maksud dia macam open circuit lah. Walaupun kat sini ada punya voltage 0.7. Bila open ni tak kosong. Okey, untuk rectifier rectifier dia ada beberapa circuit. Okey, first kita tengok dulu half wave rectifier. So half wave rectifier ni kita connected direct to the AC supply. Kita kata direct diode ni kita connect terus direct pada AC supply. Maksudnya apa? Transformer tak ada lah. Aku kan ada transformer ni, tapi tak apa. Kita tengok dulu. Starting daripada AC, terus jump to rectifier. Tanpa ada transformer. Sebab ada transformer, for the next, kita akan discuss juga. Jadi tak apa ni. So kat situ, untuk half wave rectifier, tanpa ada transformer. So ni tak ada transformer. So untuk input voltage cause positif, dia ada is for bias. Yang saya cakap tadi. So ni dalam keadaan dia forward bias. Bila forward bias, memang aliran mengalir lah. So load akan ada. Ni load kita punya load. Kita punya out. So memang ada delay lah. Kita kena delay. Untuk reverse bias, dia akan kosong. Okay. Itu dapat. Dan input voltage negatif during the second half. That is reverse. So ini dia cakap untuk second half lah. So ini kita punya signal. So bila signal ni kita pecah pada dua. So untuk first half forward bias, untuk second half cycle dia adalah reverse bias. Kenapa reverse bias? Sebab nilai dia negatif. Negatif. Sebab ni kosong. Kosong sini, atas positif. Contoh ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 5, 4, 3, 2, 1. Kosong, negatif 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Kosong balik. Nak capture lah. So, secara mudahnya, untuk negative tension memang current 0 lah. Sebab tu dia kosong. Sebab tu dia highlight. Ini dah highlight kat sini. Dan ini dah highlight kat sini lah. Sebab tu complete. For the circle, dapatlah graph macam ni. Okay. Okay, you capture untuk amplifier. So, ni kita terus tengok balik secara detail untuk second untuk half wave rectification. So ini kita punya cycle. So ini adalah kita punya time. Time adalah one complete cycle. So ini cycle start di sini. Dia generate. So dia kena ending tempat yang sama lah. Sini. So kat sini tempat sama. Sebab tu one cycle. So ni adalah dia punya time. T dia. One cycle. Dan untuk kita punya graph ni, untuk power supply kita, bila AC ada VM lah. VM sin sebab ni AC, bila AC apa you lepas sikit lah. Untuk sinus graph macam ni. Kalau untuk cos dia macam ni. Dia cancel lah. Kita potong. Potong tengah-tengah. Cos. Okay. Ni production for first half. For bias. Untuk second half. Okay, boleh? Ada apa masalah? Soalan? Pertanyaan? Untuk half wave rectification. Simple. Half untuk forward bias and reverse bias. Ada soalan? Stay tune Stay tune. Boleh Okay.
InsyaAllah kita dalam 12 lebih kot. Kita cuba settlekan. Okay, itu untuk authentication, certification. Okay, ni adalah average value of the half wave rectified output voltage. Ni average lah. Berapa nilai output yang keluar. So kita tahulah Vin kita adalah AC dan kita punya Vout kita adalah dia macam ni. So kena ada satu voltage average lah. So untuk voltage average dia boleh pegang, iaitu rumus dia adalah V average adalah sama dengan V peak out out, bukan V in out. V peak out ni, V peak out berapa? Over pi. Kenapa pi? Kenapa pi? Kenapa pi pula? Sebab ATMAT kan, 1 pi equal to third 180 degrees. So sebab tu 1 pi. So ni hanya 180 darjah sahaja. Betul? So daripada ni 2 pi. Total ni 2 pi. Tapi yang keluar hanya 1 pi saja. Ni ATMAT. So ringkasan dia ni lah. Ini ringkasan ni. Boleh juga. Tapi nak senang tak payahlah hafal 0.38 pening kepala. Just tekan kalkulator VP bagi pi. Lagi senang lah. Okay. Itu satu part yang kita boleh kena. Yang kedua adalah PIV ataupun peak inverse voltage. Nanti next slide ada detail. Sebut pun peak inverse. So inverse dia terbalik lah. Equal to the peak value of the input voltage. And is capable of sending this amount to relative inverse voltage. So peak inverse voltage ni maksud dia berapa voltage kemuncak ketika dalam keadaan reverse bias. Tu, sebab tu dia kata equal to the peak value of the input voltage. Equal the peak value of input. Nanti kita tengok next slide detail. Okay, ni first untuk half wave rectification. So untuk positive half wave, the input must overcome the barrier. So kat sini kita ada barrier kita lah, iaitu ni dia panggil internal voltage kita ataupun internal voltage for diode. So kat sini ada dia punya ni, dan result adalah dia akan jadi kurang sikit untuk VP out. So mungkin VP in ni ni VP in kita mungkin sini 10 volt. So untuk VP out sini dia jadi mungkin dah kurang lah, dah di 9.3 volt. Satu part lah. Sebab apa? Ada barrier potential ataupun VD kita. Barrier potential dia penahan lah. Sebab tu kita kena minus 0.7 ataupun dapat nilai VP out. Ini adalah rumus untuk VP out. VP out. Ya, nilai ni. Nilai ni. Okay, next. Okay, example. Okay, ada example. So, what are the average value of the half wave rectified voltage? Okay, kita tahu V average equal to V peak out. Over pi. So, peak out sama dengan berapa? Okay, VP out cakap tadi adalah sama dengan VP in minus VD. So kalau tengok sini kita cakap pula mudah kata kalau tak cakap dia terus ambil nilai VD adalah 0.7. So 50 tolak 0.7 kita dapatlah nilai 40
49.3 volt. So V average sama dengan 49.3 bahagi pi. Dapat tak? 49.3 bagi pi. Okey, dapatlah 15.7 sebab 15.69 kurang 15.69 volt. Okay, itu dia punya solution. Kalau sepatutnya lah perkiraan dia tolak dulu. Cuma dalam soalan ni dia tak cakap, dia tak mention ni nilai V in ke atau nilai V out. Betul tak? Soalan ni dia cakap kan? Soalan ni tak mention pun. Dia bagi graf. So hopefully you dapat cater lah. Biasa buat macam ni maksudnya kita terus apply ni di V out lah. So bila V out senang lah. Just buat saja V average sama dengan V out 50 bahagilah pi. Dapat jawapan. Aku dapat 15.9. Kalau ni, kalau dia cakap, kalau dia bagi liter lah. Kalau dia bagi liter, kalau dia sebut diode tu diode apa, dan dia sebut dia mention VS atau VIN tu berapa nilai dia. Soalan ni dia tunjuk graf kan. So kita terus assume that the graph is showing out the voltage for output, not for input. Okay, ni yang saya cakap tadi. Okay, untuk effect of variable potential silicon, untuk silicon diode. Okay, untuk VM, selain you kena tolak apa ni, untuk V peak kat sini yang tadi kita dah discuss, dan kita akan ada juga offset. Offset tu maksudnya apa? Ya, bila kita supply, okay, ni nilai VS kita. VS kita, saya tak pergi lah. Ni VS kita. Cuma dalam keadaan warna lain lah. Warna kuning. Okay, dalam keadaan ni. Okay, dalam keadaan ni, so V in masih less than VD ataupun very potential lah. Betul? So bila masih di dalam keadaan reverse bias. So reverse bias supposedly dalam keadaan dia memang sepatutnya kosong. Kosong. So apply sini at least di rumusnya for a certain. So kena apply maksudnya V in kena greater than VD barulah current akan lalu. So kalau tengok situ tu yang you kena pegang lah, at least 0.7 for diode to turn on VK. So sekali lagi VI less or equal, less or equal, dia akan dalam keadaan reverse bias. So, reverse bias macam open circuit lah. Macam open circuit. So sebab tu dia akan jadi offset situ. So kita tengok sini kita punya part. Now VDC equal to 0.318 ataupun VM equal to, ini kita punya VP. Cuma you kena aware akan ada offset. Tetapi selalunya dalam praktikal kita terus buat macam ni lah. Nak kira offset tu mungkin payah sikit lah. Okay, ni example. Information draw the output voltage for each rectifier for indicated voltage. Okay, dia ni dia mention
Soalan ni dia dah mention for indicated input voltage. So ni adalah Vin kita. Ni dah sebut. Ni pun dah sebut. Ni sebut Vin kita. So dia suruh cakap draw the output voltage. So kena draw lah output voltage. Kat sini ada two different type of diode, 4001 and 4003. Tapi kena sebut 4 selalunya diode lah. Selalunya dia dulunya silicon. Cuma berbeza karakteristik in term of parts. Mana dia dapat lah. Okay, bila sebut macam ni kita tahulah kita punya kaedahnya. Okay, ni Vin kita 5 volt. So first cari VP out. So VP out sama dengan VP in minus VK bagi bagi tu bagi pi tu hanyalah kita punya average. So tak perlu bagi. So 5 volt minus 0.7. Sebab ni sudah dapatlah 4.3. Ini pun sama lah. Cuma ini 100 minus 0.7. So you boleh lukis output graph. So ni dia punya output. Untuk liter A, so berapa nilai ni? Vpeak ni 4.3. Manakala untuk circuit B Okay, for example lah, ni saya kata peak inverse voltage PIV. Ini adalah secara mudahnya maximum voltage across the diode when it's not conducting. Bila not conducting, berapa maximum voltage across the diode? Secara mudahnya lah. So can be found by applying Kirchhoff voltage. Kirchhoff voltage law, the voltage is zero. Load voltage load sini kosong sebab input voltage across diode at TP. So maksud dia PIV tu ketika TP tu dia punya current memang kosong lah. Sebab apa kosong? Sebab diode ni terbuka kan. Konsep macam ni lah, terbuka. So bila diode terbuka, so tak ada gambar dulu. So sebab tu nilai PIV kita untuk TP, the voltage is also the input voltage across the diode at TP. So the load voltage is wrong. So the input voltage is across the diode at TP. Sini punya nilai VP lah, PIV. Next, inilah PIV kita. So PIV ni nak cari dia punya ni, dan selalunya PIV selalunya equal to PIV sama dengan negatif pin lah, in. Sebab tu PIV sama dengan maximum, so equally. So because that is not only for because the diode is only for bias for 1/2, so it's only for bias for 1/2. So kat situ kita nak cari berapa voltage breakdown supaya diode ni cukup daya atau cukup kemampuan untuk kata block the current flow in lah. Paling mungkin aware lah. Sebab tu dia punya ayat kat sini, diode must capable to withstand certain amount of repetitive reverse voltage. Maksud dia diode perlu ada satu barrier voltage, satu daya ketahanan yang mampu dia tahan voltage, negatif voltage yang lalu untuk supaya dia block. Itu secara mudah bila I kosong, so R ni tak function, VO kosong. So bila kosong, sebab tu PIV sama dengan PM ataupun
VS lah. Sama je lah. VS maksimum. So dia ada dua, sama ada PIV ataupun PRV, peak reverse voltage. Kalau PIV memang dalam keadaan dia ni lah. So kadang-kadang tak confuse lah. Okay, itu first part yang saya boleh share untuk full wave rectifier. Itu kalau full wave. Okay, ini second part. Tadi half wave. Yang tadi half wave. So untuk half wave, dia dah tahu output dia jadi macam ni. Tapi untuk full wave, nama pun full wave. So expected result kita akan keluar confirm tengah dapat macam ni lah. So macam ni dia buat. Kita boleh susun balik. So full allow current to flow during burst. So bagian ni dia nak buat untuk forward dengan bias tu, dia boleh kata allow the current flow in lah. So kat situ kita akan tengok pada next circuit. Tapi paling mudah untuk voltage average dia, kalau tadi kita punya peak kita punya peak kalau tadi untuk half wave, tengok balik. Aduh, 50, aduh, VP out bagi pi. Tapi untuk full wave average kita punya part adalah dia maksimum 2 bahagi pi. So ada 2 ada 2. So maksudnya 2 dalam 1. Sebab apa dia 2? Sebab ini 2 pi. Okey, ini 2 pi. Tapi untuk untuk one cycle 1 pi, kita kena darab 2 nilai voltage sebab kedua-duanya direction dia conducted. Okey, ini dia punya penangan detail lah untuk kita punya rumus. So kalau VM ataupun Vmax atau pi untuk full wave tu VM bagi pi. So kat situ kita boleh tengok lah sebab apa bagi 2. Sebab ada 2 output dalam satu part kita punya ni lah. Okay, the wave process can be improved by using more diode. Macam mana dia buat full wave? Actually dia guna lebih banyak diode lah. Kalau tadi satu diode je kan, betul lah, satu diode je. Tadi satu diode je. So untuk full wave akan ada lebih dari satu diode. So kita tengok next. So ni contoh, ni rumus ni lah. Average value for full wave voltage 15 volt. So just kira lah, average sama dengan 2Vm bagi pi. So dapatlah 2 darab 15 bagi pi. Dapatlah 9.549. Betul lah. Ini simple lah. Okay, for itu sajalah yang saya nak highlight untuk ni. For next adalah transformer. Sebab transformer dia akan ada pecahan lebih. Untuk transformer dia ada full half wave boleh, full wave boleh. Full wave pula ada dua circuit, center tap dengan normal diode. So untuk transformer coupling, lebih kurang ada 3 circuit yang you kena aware. Yang pertama adalah half wave, yang kedua full wave, yang ketiga full wave center tap. So, tak apa, jangan pening. Untuk
sesi kita hari ni saya nak berhenti sampai sini saja, iaitu full wave rectification, supaya boleh aware lah. Boleh kita boleh nampak apa ni, part yang kat mana yang you boleh tengok lah. So untuk full wave dengan half wave, formula V average yang different, tu yang you kena aware. PIV sama. Okay, ni dah tunjuk kira, saya dah terangkan. Okay, saya rasa untuk hari ni saya full stop sampai full rectifier sebelum masuk transformer. Maksud dia kita hanya guna circuit direct connected. Maksudnya ni kita punya VS, kita sambung direct to the diode dan load. Ni kita punya orang kata ending for this session lah. Okay, ada apa-apa soalan? Okay, ada apa soalan? Tak ada. Normal. Normal macam tu lah, memang tak ada pun. Okay. So, tak ada So, rasa lecture hari ni record. Hopefully kalau you better you attend, you kata ikutlah sepanjang kelas ni supaya dapat capture. So, untuk recorded tu hanya untuk you punya kata reference saja. Okay, itu saja untuk hari ni. So, saya untuk apa ini sajalah. Dari 10.30 sampai 12. Kira sejam setengah. Kurang-kurang untuk kita dah dapat masuk sikit tentang diode. Tu lah, dua benda kita dah belajar. Load line dengan rectifier. Sebelum masuk transformer lah. Transformer ada 3 circuit lain. So, kita stop macam tu saja. Okay, saya rasa untuk hari ni, terima kasih. Alhamdulillah 42 orang yang masih maintain untuk seketika inilah. Baik sir. Tengah blur lagi ni sir. Blur. Tengah blur gelap sangat. Nah, soalan dah tanya tu Jazmi. Aiman dah tanya lah. Lecture hari ni rekod tak? Rekod. Okay, itu saja kot. Lagi sir apa? Lagi sir. Sir rekod tak? Rekod. Okay. Itu saja So, hari ni terima kasih. Kita jumpa lagi insya-Allah next time. Kita tangguh dengan okay, Assalamualaikum. Tangguh dengan kepada majlis surat Al-Nas.